Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walaupun di sekilan. Demaran kian terasa. InsyaAllah ketika anda sedang menonton video ini, berkemungkinan besarnya, keputusan pemilihan timbalan presiden PKR telah pun kita ketahui. Tetapi walaupun keputusannya memuncak pada malam ini, pasti akan ada beberapa pendapat yang boleh kita berikan, yang masih boleh kita berikan berkenaan dengan isu pemilihan timbalan Presiden PKR ini. Dan saya ada seorang tamu yang akan menceritakan segala-galanya memberikan pandangan beliau yang cukup pantas dan cukup ampuh dan saya kira anda pasti akan terbegun. Anak-anak papa, bersedilah untuk koyak dengan video saya ini. Kita intro dulu! La, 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 la. Alhamdulillah bersama-sama dengan saya pada ketika ini Tuan lawyer kita Seorang yang sangat-sangat popular Tuan-tuan dan puan-puan Kerana beliau memang sangat-sangat hangat Ketika perbicaraan Yusuf Rada Iaitu Tuan Rafiq Rashid Ali Apa khabar Tuan Rafiq? Alhamdulillah. Terima kasih atas jemputan ha. lagi ha. sekali. Ha. Always a pleasure lah. Kalau kita dapat Tuan Rafiq ni kacau Tuan Ustaz, memang kita tak lepas lah Tuan-Tuan sekalian. <laughs> Cumanya, kita bukan nak cerita tentang Rafiq Rashid. kita bukan cerita tentang, uh, tentang Yusuf so, minta maaf. Bukan nak cerita tentang Yusuf so, Roda. Bukan nak cerita tentang benda-benda lain yang memang kita tahu lah dah di cover sekian lama. Cuma kita nak cerita pada kali ni berkenaan dengan satu benda yang tengah hangat pada ketika ini iaitu tentang pemilihan PKR terutamanya pemilihan timbalan Presiden PKR. Dan sekadar untuk makluman, ketika anda tengah tonton video ini, berkemungkinannya keputusan pemilihan itu dah pun diketahui ataupun sedang dalam perkiraan. Cumanya, berdasarkan kepada apa yang telah kami tahu, tuan-tuan sekalian, secara tak rasmi je, lebih kurang pukul 7 lebih tadi tu kan, Rafizi Ramli dikhabarkan kalah. Ya tak? Secara tidak rasmi. Secara tidak rasmi ya kan. Okey, tapi soalan awal lah. Ap nak tanya kepada Tuan Rafiq kan, sebagai orang luar lah, kita orang luar secara asasnya. Kenapa agaknya tahu ini pemilihan PKR nampak macam sangat-sangat kelang kabut. Memang selama ini kelang kabut pun. Bukan tak pernah tak kelang kabut. Setiap tahun kelang kabut. Tetapi kali ini sangat kelang kabut sampai menimbulkan pergaduhan yang terbuka di kalangan ahli-ahli mereka sendiri. Macam, ish, kau ni macam pelik kan? Takkanlah macam ni boleh teguk pilihan pemilihan. Kenapa, apa, kenapa jadi macam tu sebenarnya? Pertama sekali pandangan saya adalah sebenarnya uh, isu tentang pemilihan PKR ni sepatutnya tidak menjadi isu nasional. Ya. Yeah. Dia tak ada kaitan dengan isu nasional pun. Dia sebenarnya adalah isu antara anak, bapa, ibu, kawan-kawan. It's, it's a family issue. It's not it's a national issue. Isu rumah Isu rumah tangga, isu anak beranak. It's a family issue. It's not a national issue. But having said and done all that, kalau kita lihat kepada apa yang berlaku sekarang ni, jelas sekali Anwar Ibrahim sedang menyediakan anaknya sendiri untuk menjadi timbalan mm -hmm. kepada dia so betullah bila orang kata timbalan presiden binti presiden mm -hmm. bapaknya presiden, anaknya timbalan presiden penasihat kepada parti adalah ibu dan juga isteri kepada Anwar Ibrahim ibu kepada Nurul Izzah so mm -hmm. akhirnya rakyat Malaysia sekarang ni berada dalam satu situasi di mana mereka sedar 25 tahun sampai 30 tahun dah masuk ni memang dia kata nepotism, kronisma, pilih kasih, keluarga, dinasti dia nak lawan benda tu semua tapi bila dia ada kuasa itulah perkara yang dilakukan so jelas lah nampaknya memang bila orang kata dia ni bercakap tapi tak berfikir bila dia kata bila orang kata dia ni bercakap dan dia tak kotakan janji betul cakap tak serupa bikin cakap tak serupa bikin yang tu pertama kedua saya merasakan bahawa ada keperluan yang mendesak dan penting untuk Anwar Ibrahim menyediakan anak dia untuk disediakan sebagai bakal Perdana Menteri Malaysia. Kenapa tu? Why? Sebab bila Anwar Ibrahim dapat uh, pengampunan 2018, hmm? apa antara perkara pertama yang berlaku? Dalam jangka masa 4 5 bulan, kerusi production dikosongkan, ya. Yeah. Diadakan pilihan raya kecil di Port Dickson Anwar Ibrahim masuk ke parlimen. Saya merasakan sekarang ini Nurul Iza tak ada kerusi di parlimen. Betul, dia kalau saya merasakan ha. akan ada orang akan jadi kambing hitam. Yang akan sentiasa berkorban untuk Anwar Ibrahim kosongkan kerusi bagi Nurul Iza masuk tanding jadi ahli parlimen. Uh -huh. Kemudian akan diberi jawatan, mungkin bersiap sedia untuk mengambil alih sebagai Perdana Menteri satu hari nanti sebab terlalu banyak isu terhadap Anwar Ibrahim sekarang ini. Saya merasakan salah guna kuasa. Isu-isu uh, berkaitan dengan Uh, uh, ke, -ke, ke Kementerian Kewangan isu berkaitan dengan Perdana Menteri isu berkenaan Azam Baki isu berkaitan Jawatan Peguam Negara isu berkaitan dengan pelantikan hakim-hakim yang sedang, sedang ada ura-ura di luar itu ini semua kalaulah dia hilang jawatan mungkin, mungkin. akan ada siasatan-siasatan uh, terhadap -siasatan beliau berkaitan dengan salah guna kuasa tersebut so dia memerlukan someone yang dia, dia boleh depend someone yang boleh jadi shield, someone yang boleh memastikan tak ada apa-apa tindakan yang kena ambil terhadap beliau. Ini saya rasa gameplay dan end game Anwar Ibrahim. Sebab tapi, itu benda tu berlaku sekarang. Tapi nak tanya benda Tuan Rafiq kan, ini sekadar cerita keluar topik sikit lah kan. Um, Let's say lah, something wrong somewhere jadi pada Datuk Seri Anwar. Contohnya kan, beliau ni uh, tidak boleh lagi jadi Perdana Menteri sebagainya pada ketika ini. Tiba-tiba, abruptly, dia terpaksa letak jawatan. Contoh, kan? Bukankah masih ada timbalan Perdana Menteri yang dua orang tu, sama ada Zahid Mehdi ataupun uh, Fadilah yang akan take over jawatan Perdana Menteri tak kira interim ke pemangku ke apa-apa ke? Boleh kalau dia nak lakukan begitu. Tapi apa yang menghalang kerajaan Malaysia, uh, Anwar Ibrahim untuk melakukan benda-benda yang kita tak masuk akal pun, dah berlaku <laughs> sekarang ni. Benda dah berlaku. TPM satu yang ada sekarang ini pun ada kes, 47 kes dah dipanggil bela diri. Dilantik juga sebagai TPM satu. Kemudian baru digugurkan kes. Dah masuk 15-16 bulan dah. Tak ada lagi jawapan. Dan orang yang telah masuk ke mahkamah dah minta supaya digugurkan kes DNA tersebut sekarang jadi peguam negara. Itulah sebenarnya kepelikan dalam Malaysia ni. So of course they can use all that. Oh. Menarik juga kan. Kira macam benda ni seolah-olah. Bukan duduk eh. Seolah-olah. Macam ada gameplay as itulah kayanya. Okay, kita nak berbalik pada isu uh, timbalan Presiden PKR itu sendiri kan. So, kita semua tahu berdasarkan kepada penerangan daripada Tuan Rafiq dan of course, even orang PKR sendiri pun cakap, memang ini dah di made. Isyam Jalil pun cakap, semuanya dah di made, dah setting untuk Nurul Izzah menjadi timbalan Presiden. Seterusnya, menyelamatkan legasi Datuk Seri Ibrahim yang kita tahu ini merupakan penggal terakhir beliau sebagai Presiden PKR. Tapi kenapa bukan Rafizi? Sedangkan Rafizi ini dulunya poster boy, golden child, blue eye, kan? Blue eye boy untuk Anwar. Kenapa tidak Rafizi? Kenapa mesti Nur Izzah? Kenapa berlaku change of heart in a sudden? Semuanya demi kuasa. Hmm. Apa yang berlaku sekarang ni, saya selalu katakanlah Barry dan rakan-rakan. Saya selalu katakan bahawa kalau kita tidak belajar daripada sejarah, kita akan gagal memahami apa yang akan berlaku. Hmm. Apa yang berlaku sekarang ini, pertembungan timbalan presiden ini dalam parti PKR pernah berlaku 93-94 semasa UMNO. Arwah Ghaffar Baba dulu. Oh, yeah. Perkara yang sama diulangi. So it's happening right now. Gamenya sama, pemain dia saja berlainan. Tapi satu faktor yang sama ada di situ. Dulu ada Anwar, sekarang pun masih ada Anwar lagi. So the problem is Anwar. Ya, yeah. saya teringat sebab bila Tuan Rafiq sebab bersatu, itu antara pencetus minat saya terhadap politik tempatan tau. Masa itu perebutan jawatan tim lapis sedang UMNO Betul. yang antara Tun Ghaffar, pasal itu eh, incumbent menentang Anwar Ibrahim yang masa itu Amir Kamil lah. Dan masa itu terpaksa dengan akulah, masa itu sebagai anak muda. Kita nampak Anwar lah best kan, macam tu lah kiranya. Apatah lagi Anwar tu Islamik pada ketika itu, bawa keluar Abim and, and what not lah. Tapi itulah, um, satu benda kan menyebab yang saya terfikir apa tu trafik. Dia tu trafik kata yang Anwar terpaksa menyediakan Nur Izzah sebagai pengganti beliau dan sebagainya kan. Saya tidak dapat tidak mengenangkan 16 Jun ini akan berlangsung perbicaraan kes sama Yusuf Roda ke atas Datuk Syed Ibrahim atas tuduhan melakukan serangan seksual. Okey. Yang ini memang cakap tu sampai hangatlah kan. Dan ada cakap-cakap yang mengatakan, let's see kalau kes ini sangkut, dan Anwar akhirnya terpaksa meletakkan jawatan kepada kes ini Macam kita sebutkan tadi So mungkin macam yang disebutkan oleh Tuan Rafi tadi Mungkin Don Reza akan diletakkan sebagai ahli parlimen mana-mana Dan untuk jadi Perdana Menteri Adakah kemungkinan itu boleh berlaku? Kemungkinan tu saya rasa mungkin akan berlaku hmm. Kerana apa? Kerana sebenarnya kita bawa Sebelum masuk 16 bulan 6 Kita pergi kepada tarikh 12 bulan 6 hmm. 12 bulan 6 Mahkamah tinggi di Kuala Lumpur Akan buat keputusan Sama ada Yusof Rauta perlu membela diri ataupun tidak saya merasakan sekiranya lah, sekiranya yang Arif Hakim bersama dengan kita pasukan pembelaan dan mendapati bahawa Yusuf Rauta berjaya, uh, Yusuf Rauta uh, pembelaan, ada tak ada pembelaan contohnya okay. maka saya merasakan bahawa itu tamparan yang hebat uh -huh. kerana ramai dah bercakap pasal Yusuf Rauta ni vis-a-vis -vis berkaitan dengan orang-orang yang close to Anwar uh -huh. dan Pembelaan pun dengan jelas menyatakan bahawa Yusof Rauter ni menjadi mangsa perangkap sebab apa? Sebab dia ada kes against Anwar dan hendak dijatuhkan image yang kredibiliti Anwar Yusof Rauter tu sendiri mm -hmm. Sebab itu dia dia diperangkap mm -hmm. So itu satu tamparan Empat hari selepas itu, Yusof Rauter punya kes perbicaraan 16, 17, 18, 19 hari bulan Jun itu sepatutnya berjalan Kes yang Yusof Rauter sendiri Bawa tindakan sebagai pelintif terhadap Anwar Ibrahim A sitting prime minister now yes. yang mana alegasi-alegasi dakwaan-dakwaan tuntutan-tuntutan keterangan-keterangan testimoni yang ingin dibawa oleh Yusuf Rauter dalam perbicaraan itu mempunyai satu implikasi yang besar. Hmm. Bukan sahaja kepada seorang perdana menteri tetapi kepada seorang Melayu, seorang Islam kepada sitting prime minister Image negara kita Image ini. negara dan sebagainya Saya merasakan Sebab itu Dia sedang mempersediakan Orang yang dia paling boleh percaya Iaitu of course lah Anak-anak dia, lah. dia sendiri Untuk disediakan perjalanannya Landasannya tu Pemegang jawatan Mungkin Dalam parlimen dulu Kemudian dinaikkan sebagai Presiden PKR mungkin selepas ini Kemudian dijadikan Prime minister in waiting mungkin So kalaulah apa jadi kepada Anwar Ibrahim, ada satu buffer macam saya kata tadi, ada satu penghadang, ada satu shield yang dia boleh gunakan untuk bantu dia kemudian hari nanti. Tapi itu kalau satu haa. sorry, itu satu perkara yang not beyond the realms of possibility with this family. Masih ada kebarangkalian itulah. Tapi itulah the thing is, kalau dia terpaksa turun. Kenapa all this trouble? Why, why all this trouble? Dia kan ada Wan Azizah sebagai MP Bandar Turan Zah Lantik lah Wan Azizah contohnya kan Mungkin Mungkin Tak dipercayai Mungkin <laughs> Tak percaya BDC Gua agak-agak lah Tapi itulah The thing is Nak tanya pada Tuan Rafiq Pada pandangan peribadi Tuan Rafiq kan Selepas pemilihan ini Okay let's say Rafizi kalah Apa yang akan berlaku Adakah Rafizi akan mengutukkan janjinya Untuk meletakkan jawatan sebagai Menteri Ekonomi Dan juga mungkin tiba-tiba pula bertindak keluar PKR either menyertai parti lain ke ataupun tubuh parti baru ke apa-apa ke ataupun ini cuma wayang saja sekadar untuk menambah kerencah untuk pemilihan pada kali ini? Saya rasa Rafizi berkata benar. Okay. Bila dia kata dia sayangkan parti, dia nak berjuang untuk parti, dia nak jadi akal umbi parti. So biarlah dia jadi akal umbi parti. Jadi dia biasa. Lah. Ya? Kita tunggulah sama dia sanggup jadi ahli biasa ke atau dia nak merajuk dan tidak masuk kepada pejabat atau dia nak tinggalkan jawatan dia hmm. Dia terpulang lah Sebenarnya macam saya katalah Akhirnya tak membantu rakyat Malaysia pun hmm. Ada tak pemilihan PKR ini Membantu rakyat Malaysia dapat gaji lebih Tak ada Ada tak pemilihan timbalan presiden PKR ni orang hero, sana damai Membantu kita untuk kenyangkan perut kita Dan perut isteri kita dan anak-anak kita hmm. Tak Ada tak tiba-tiba Even to the extent Ada tak mana-mana calon timbalan presiden Memberikan way forward kepada Malaysia dalam yang ni mengatakan yang ini yang itu mengatakan yang ni tak ada satu pun antara calon-calon tu menimbulkan apa yang mereka nak lakukan untuk Malaysia yang lebih baik eh, eh ada tuarfi pun dia tak ada Nuriza kata kita kena selamatkan generasi sandwich <laughs> tapi dia nak selamatkan macam mana dia nak naikkan gaji macam mana dia nak bercakap tentang kenaikan gaji dan sebagainya how mananya so akhirnya orang melihat Nuriza ni betullah anak kepada Anwar Ibrahim cakap banyak Gaya, gaya, dia, gaya dia, dia, gaya dia. Gaya buat power 10 out of 10. Tapi isi dia Allah Saya yang mendengar ceramah dia pun macam kau cakap apa sebenarnya masalahnya kan? Tapi itulah, the thing is saya setuju dengan apa yang Tuan cakap. Sebab kalau kita lihat pun, seolah-olahnya macam pemimpin-pemimpin PKR ni, even Rafizi sebagai menteri pun, dia lebih utamakan bab parti berbanding dengan bab rakyat. Sebab dia khabarkan, dia termasuk masyarakat kabinet. Tetapi dia tak ada mesyuarat untuk pemilihan parti. So nampak macam dia lebih ke parti berbanding rakyat. Yang ini yang korang sedar masalahnya. Terlampau penting ke parti tapi kepentingan rakyat sekarang ini kita ada isu ekonomi tau. Sebab masa dia tak atas itu, masa itu ialah mesyuarat berkenaan dengan untuk sidang perlima khas untuk isu tarif US tu kan. Di mana masa itu pun ramai sekali menteri tak masuk sebab apa sibuk pemilihan. Yang ada cuma tu kezaful. Sibuk berjalan untuk pemilihan. Sibuk berjalan untuk pemilihan kan. So dia orang masuk ke parlimen dan sudahnya Tegu Zafar seorang-seorang yang terpaksa menjawab asakan daripada geng-geng PN pada ketika itu. Dan ini pun kita boleh nampak tak nampak sebenarnya. Mereka bukan nak bertugas untuk rakyat, mereka bukan bekerja rakyat, tetapi mereka sekadar hendak memenuhkan tembuluk mereka sendiri saja. So demi akhirnya kuasa. demi kuasa. So untuk kata-kata terakhir Tuan Rafiq sebab Tuan Rafiq pun ada banyak sangat perkara yang perlu diselesaikan Um, mungkin sedikit kata dua. Tadi mungkin Tuan Rafiq dah bagi sikit tapi mungkin kata dua kepada especially akar umbi PKR yang sekarang ini tengah menyaksikan drama terbentang depan mata mereka. Kok-kok nak sodong insaf ke macam mana ke? Silakan. Saya merasakan bahawa sekarang ini kepada akar umbi PKR sedarlah sebenarnya rakyat tak pernah salah. Rakyat dah banyak bercakap ni. Dua tahun setengah Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, rakyat dah komen. Bukan saja rakyat, ahli parlimen pembangkang komen. Uh -huh. Influencer macam Papa Barry dan rakan-rakan dia pun komen. Kita yang mungkin ada dua tiga kes terhadap beliau pun dah komen. Dan rakyat biasa bercakap di bawah itu. Uh -huh. Akhirnya, dalam satu, dua, tiga minggu ini, jelas ahli PKR dalam pelbagai tahap ke ketua cabang ke di bahagian ke di akar umbi ke di di cawangan-cawangan ke nampak dengan jelas. Sebenarnya parti ini hanyalah parti PKR, parti Kelentong Rakyat cakap banyak kerja tak bikin. Itulah dia tuan-tuan sekalian dan uh, sekadar untuk a uh, video ini, a uh, poll yang saya buat pada siang tadi tuan-tuan sekalian menyaksikan yang ramai memilih ialah dua-dua tak nak pakai. antara Nur Izzah dengan Rafizi dua-dua tak nak pakai diikuti oleh Rafizi dan kemudian Lembu. Lembu lagi dipilih menjadi timbal presiden berbanding last kali Dur Izzah. Kau orang ni betul lah. Lembu yang kau mengundi. Kau ni agak-agak lah kau kan. Tetapi mungkin ini formula Rafizi. Siapa tahu? Allah Allah lebih sawap. Tanya, kamu raja formula. Mana formula kamu? Memang bahlul. Formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Semua besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.